Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera Datuk Seri yang dipertua. pertamanya saya mengucapkan terima kasih kerana diberikan juga peluang untuk sama-sama kita membahaskan RUU kewangan nombor 2 tahun 2023. Datuk Seri yang dipertua, RUU Keuangan ini kali ini adalah antara lain bertujuan untuk meminda Akta Cukai Pendapatan 1967 Akta 53 Akta Cukai Keuntungan Harta tahun 1976 Akta 169 Akta STEM 1949 Akta 378 dan juga akta-akta akta lain yang berkaitan di sini ingin saya menyentuh berkaitan dengan e-invoice. Dengan keperluan meminda Akta Cukai Pendapatan 1967, enam fasal. Akta Petroleum Cukai Pendapatan 1967, empat fasal. Akta Cukai Aktiviti Perniagaan Labuan 1990, lima fasal. Sistem e-invoice ini ada banyak kelebihannya, terutamanya dalam menjaga bahagian menjaga ketulusan dan menjadikan penilaian risiko pematuhan yang lebih tepat. Ketua Pegawai Eksekutif LHDN mengatakan sistem e-invoice ini dapat menangani isu keterisan. pendapat isu ketirisan pendapatan negara akibat ekonomi bayangan. Di sini menjadi persoalan berapa banyak ketirisan yang dihadapi oleh kerajaan akibat daripada sistem ekonomi bayangan ini. Dan apakah dengan pelaksanaan sistem in-invoice ini dapat meningkatkan pendapatan negara apabila isu ekonomi bayangan ini berjaya diatasi? datuk sri yang dip Yang kedua, sistem e-invoice ini syarikat manakah yang mendapat manfaat melaksanakan agenda pendigitalan? Terutamanya dalam melaksanakan sistem e-invoice ini. Adakah ianya dilakukan secara tender terbuka atau tender tertutup? Seterusnya berkaitan dengan kesalahan-kesalahan bagi kegagalan mengeluarkan e-invoice adalah denda tidak kurang daripada RM200 dan tidak melebihi RM20,000 atau penjara tidak melebihi 6 bulan atau kedua-duanya. Bagaimanakah penguatkuasaan ataupun mekanisme yang dilakukan bagi yang gagal mengeluarkan e-invoice? Tidakkah ianya akan menyebabkan kesalahan baru seperti cubaan merasuah bagi mengelakkan pengeluaran e-invoice atau mungkin akan mengeluarkan e-invoice palsu yang sememangnya memberi impak negatif terutamanya kepada hasil pendapatan negara. Datuk Seri Yang Di-Pertua, Selain cukai seterusnya berkaitan dengan cukai korporat bagi syarikat syarat layanan cukai BMKS subsection 107C kurungan 4B dan subsection 19A jadual 3 akta pendapatan 1967. Syarikat yang mempunyai lebih 20% atau lebih modal berbayar saham biasa yang dimiliki oleh syarikat diperbadankan di luar Malaysia atau individu yang bukan warga negara Malaysia adalah tidak layak tidak layak menikmati pengecualian dan mengukakan anggaran cukai dalam tempoh 2 tahun pasiran yang tidak layak menikmati elang khas aset bernilai tanpa had saya berpandangan pindahan ini, Asian Part 3B ini adalah penting dalam meningkatkan pendapatan negara terutamanya bagi syarikat-syarikat yang diperbadankan di luar negara dan syarikat individu yang bukan warga negara Malaysia Ianya akan menambah pendapatan negara secara lebih signifikan. Adakah kerajaan yakin dengan meletakkan syarat baru dalam seksyen 43B ini mampu menarik syarikat-syarikat luar negara terutamanya multinational company untuk mula bertapak di Malaysia? Dan adakah dengan perasaan ini juga mampu untuk menjaga mana-mana syarikat bukan Malaysia untuk terus bertapak dan berniaga di Malaysia? Sekian, terima kasih. Terima kasih, Abi. Sekarang saya jemput YB Senator Datuk Lim Pei Hen.